Safia ada cakap yang Mat Yus ni partner terbaik dia. So apa? Ya ke? Oh, betul betul tadi dia cakap. Dia tak pernah cakap dengan saya pun. Okay, baik, kita terus kepada soalan straight to the point. Pandangan anda dan juga apa yang anda boleh komen tentang persaraan Safi Sadi bekas rakan sepersaraan lah di skuad kebangsaan. Saya hormati keputusan Safi Sadi. Saya rasa seluruh peminat pun terpaksa terima dan reda lah. Peminat setia Safi Sadi mungkin terkejut lah dengan persaraan Safi Sadi. Saya pun terkejut lah, saya baru tahu juga. So saya hormatilah keputusan Safi Sadi. Mungkin dia ada punya target selepas ini. Saya doakan Safi Sadi akan apa teruskan kerjaya apa yang dia impikan lah selepas ini. Satu je momen yang anda pasti ingat bersama Safi Sadi. EFF lah 2010. Depan gol. Ah, depan gol yang saya fan pun tahu apa momen tu kan, semua tahu lah. Kalau jumpa kita, saya dengan Safi pun fan akan ingatkan momen tu lah. Safi ada cakap yang Mat Yus ni partner terbaik dia. So apa? Ya ke? Oh, betul betul tadi dia cakap. Dia tak pernah cakap dengan saya pun. So apa Mat Yus? Okay. Terima kasih lah kepada Safi Sadi sebab selama ni dia tak pernah beritahu pun dengan saya. Even kita pernah pair 2016 dekat AFF Cup Myanmar pun dengan Dato' Ong Kiswi pun. Tapi tak banyak lah dapat berasi saya dengan Safi. Itulah saya cakap terima kasih lah kepada Safi Sadi kerana dia cakap, dia anggap saya ni pair, the best pair lah sepanjang dia main national team. Saya doakan dia berjaya lah selepas ni. Bagi Mat Yus sendiri, Safi bukan the best pair kan? ada dia lain lain pair, lain ada moment. Lain moment dia. So Safi memang saya cakap macam bila ni siapa Zul tanya tadi, memang ada moment dia macam AF 2010. Memang kita tak boleh lupakan lah sebab kita juara 2010 tu. Siapa-siapa pun takkan lupa moment tu. So saya sendiri pun takkan lupalah apa saya moment dengan Safi ni. Macam Mat Yus sendiri, apa kelainan nak, Mat Yus striker, dia pun striker. Apa yang macam mana Mat Yus karakter Safi? Safi dia punya kelebihan, setahu saya lah, Safi dia kelebihan dia untuk menjadikan gol. Masa saya ni saya menjadikan gol, memang saya tak expert sangat. Saya lebih kepada assist kepada pemain buka ruang, kepada pemain lain lah. Itu bila Zul tengok macam 2010 saya banyak open play kepada pemain lain. Itu kelebihan saya lah. Safi macam saya cakap, dia kelebihan dia scorer lah.